Apakah pandangan encik tentang konsep bangsa Malaysia dalam konteks kepelbagaian kaum dan kawasan? Saya suka untuk bawakan semula yang benda ni saya rasa kalian juga dah nampak dan dah juga dah belajar dalam kursus BP sendiri kan yang tentang pembinaan negara bangsa. Yang saya rasa dalam negara bangsa tu jelas bagaimana kita nak duduk dalam satu wilayah yang sama dan bawah satu pentadbiran yang sama. Cuma kes Malaysia dilihat agak uh, istimewa nah, sebabnya keperbagaan kita ada ni dia dalam skala besar. Ah kalau dalam negara lain dia ada keperbagaan tapi skala dia agak rendah. Dan nah, contohnya kalau kita tengok dekat Jepun ke China dan lain-lain walaupun dia ada keperbagaan tapi skala dia agak rendah. Kita Malaysia skala kita agak tinggi. Kita yang buatkan kadang-kadang Walaupun diistilahkan sebagai golongan minoriti Tapi minoriti itu jumlah besar Dekat dalam negara Sebab itulah dalam konteks bangsa Malaysia Saya lebih prefer Untuk tengok macam mana Perjalanan atau pernah Yang dilakukan suatu ketika dulu dalam sejarah So kalau tanya saya Konsep bangsa Malaysia Kepulbagaian kaum dan agama kita kan Satu yang kita boleh Transcend ke okay, antara kaum dan agama Adalah melalui kesetiaan lah yang basically kita dah adalah juga dalam rupa negara yang kita ada Apakah cabaran utama yang dihadapi dalam negara kita dalam menjamin keharmonian etnik dan agama pada masa kini? Kalau cabaran yang dari dulu sampai sekarang kita berhadapan kan ialah dari segi persefahaman lah, mana kadang-kadang sebahagian daripada kita agak ignorant kan, dengan masyarakat lain Contohnya kita sendiri bangsa Melayu kan, Kita selalu nak untuk orang bukan Melayu, orang bukan Islam Untuk faham agama dan juga budaya kita Jadi soalnya adakah kita ada hasrat sama untuk faham Benda tu contoh Kita tahu wesak kita cuti Tapi wesak tu sendiri apa Dan adakah kita betul faham Kenapa wesak tu digazetkan untuk cuti Apa kepentingan dia apa? kata wesak untuk senakat budak Dan dipawali Apa beza dipawali dengan Satu lagi namanya Vaisaki Walaupun kedua-duanya masyarakat India, tapi dua perayaan yang berbeza. Macam kita ada Fitriak, dia ada hak. Dan kita mengharapkan orang untuk hormat apa yang kita amalkan. Tapi adakah masa yang sama kita bersedia untuk cuba faham dan tahu dan basically hormat juga lah dan apa yang orang lain amalkan. Itu yang pertama. Yang dulu sampai sekarang, kita dah dapatlah masalah yang kedua. Kalau tanya saya cabaran kita, tak lain tak bukan sosial media. Social media kita adalah uh, ada kita ada satu permasalahan yang agak besar dengan social media sebab dia selain daripada medan yang baik untuk komunikasi tapi dia adalah satu medan yang buatkan semua orang nak bercakap yeah. Yang kadang-kadang tak siapa-siapa pun mm. kan ni pun dia, dia macam nilah macam biasa kita nampakkan uh, dia kata kan uh, saya so tak tahulah kalau orang tapi saya rasa kan ni to me lah saya rasa macam ni. Who are you untuk bagi that opinion? Walaupun kita tahu Dia sendiri sebagai post tahu Yang bila dia upload ke social media The whole world akan tengok Yang basically kalau orang yang tak tahu apa-apa Dia akan anggapkan itu sebagai stand mm. ha, Yang betul lah kadang-kadang buatkan Lagi celaru Dalam konteks hubungan antara Masyarakat kita kat Malaysia bagaimana Dasar kerajaan ataupun Inisiatif institusi Bagi menyumbang ke arah Pembentukan masyarakat yang bersatu Dan beretika Okay, uh, kali ini kita boleh nampak dari semasa ke semasa dari dulu sampai sekarang pun. Dan kita boleh nampak dalam dasar pendidikan lah kebanyakannya. Kita dalam dasar pendidikan yang cuba untuk terapkan kepada anak-anak uh, lah, kan kalian sebagai pelajar dan kita sendiri dari kecil dulu. ke sekolah kita belajar dalam dasar secara moral, mekanisme dan sebagainya sampai ke universiti kita ada khusus-khusus pada dulu kita ada macam hubungan etnik dan kita ada macam titas jadi sekarang kita ada perkhidmatan etika peradaban dan juga pasal isu semasa. Apa peranan pendidikan media dan institusi agama ni, untuk memupuk nilai toleransi dan juga integrasi antara kaum? Okay. Uh, Benda ni bagus kalau kita tengahkan. Macam mana saya katakan tadi, satu faktor baru yang timbul hari ini dan disebabkan pada ketegangan kita adalah disebabkan media itu sendiri lah. Macam mana sebab media ni basically siapa-siapa pun guna daripada sekecil-kecil anak umur berapa 2 3 4 tahun hari ini dah ada social media atau dah apa-apa pun dia tengok YouTube sekalipun sampailah kepada setua-tua umur 80 90 tahun. jadi range penonton media ni dia sangat-sangat besar yang kita sendiri tak tahu apa yang dia tengok sebenarnya. Jadi kalau nak tanya tentang apa peranan yang boleh dibuat oleh media, pendidikan, sejak agama dan lain-lain ni Pertama sekali adalah pendidikan tu kita dah cuba melalui subjek-subjek yang kita ada uh, Cuma yang kadang-kadang kan uh, Ialah macam mana kata, Bila kita buat satu-satu konten -satu kan, Kalau korang pasang dekat Facebook ke Ataupun TikTok ke or whatever kan Bila kita nak buat satu kempen sedaran Kadang-kadang dia akan nampak terlalu scripted Dia nampak macam usahanya Kita tak nampak natural benda uh, So tu mungkin kalau tanya saya tak kira lah daripada pihak ramai institusi ke Ataupun termasuk agama sekalipun Dan pernikahan ke wasa Kita boleh cuba gerakkan uh, Dengan keadaan yang lebih santai Tapi jangan terlalu santai Ada berjaya tapi peningkat kanak-kanak Contoh apa? Kepok-kepok boy Ali kan? Tapi untuk audiens dewasa Kita belum sampai lagi Kemudian sekarang kanak mungkin ada Sebab kanak-kanak uh, kanak -kanak dia mula nampak Benda ni aku yang dalam cerita buat So dia akan ikut Apa yang buat-buat bo apa yang Ejah Ali buat, apa Ubik buat Tapi bila nak sampai peringkat dewasa Dia tak ada satu contoh ha, So tu kalau pendapat saya Sebaiknya cuba dibangunkan Keadaan sedemikian Apakah harapan bangsa terhadap Generasi muda Dalam memainkan peranan ke arah perpaduan nasional Yang mempunyai okay. Uh, dalam menggerakkan Kepada perpaduan nasional kan Kalau iklan yang biasa kita nampak kat TV tu Standard lah macam mana dalam satu perkumpulan Dia akan ada belaka semua Dia akan ada daripada seluruh, uh, seluruh lebih masyarakat Daripada pelbagai agama, pelbagai bangsa uh, Termasuklah pelbagai negeri Kan yang senang kata kita nampak kita seolah ni macam duduk secara satu betul-betul satu kumpulan kan benda ni senang nak cakap nak buat tu susah tapi bila nak apply kita masih lagi menyimpan satu kita kata sanksi kalau tak dalam diri Dan cuma kadang kan memperingatkan dalam macam mana konteks negara kita Kita bukanlah nak kata buang Jangan buang terus sanksi-sanksi kena ada Even sesama sesama agama, sesama bangsa pun kena ada sanksi Sebab bukan semua orang baik nah, Cuma bolehlah kita cuba rendahkan sikit sanksi Buat dulu Lalu campur dengan orang Sebab macam mana saya kata mula-mula tadi Masalah kita yang pertama ialah disebabkan kepada betapa ignorannya kita kan dengan amalan dan juga kefahaman daripada masyarakat lain Kalau pendapat saya, yang pertama sekali ialah memang tolong bercampur Kurangkan sanksi dan, dan banyakkanlah membaca ha, itu, itu, adalah satu benda yang sangat-sangat akan bantu Kalau tidak hari ini, masa depan Barulah dia akan bantu kita dalam untuk timbang tara kan setiap satu keputusan kita buat Bila berhadapan dengan apa-apa isu pun dalam negara isu agama ke, bangsa ke, politik ke atau whatever Dan bila kita ada ilmu Dan bila kita tahu Kita akan ada pertimbangan yang lebih wajar Apa kalau kita tak ada Ya yeah. Apakah caranya se untuk meningkatkan kefahaman antara kaum dan agama dalam Uh, personally, uh, kalau saya, Cara uh, dia terpulang pada masing-masing. Tapi kalau saya, kita guna apa yang kita ada di Kita ada sosial media. Saya gunakan sosial media. Kita ada apa namanya, kita ada internet. Gunakan internet. Contohnya macam saya kan, macam mana cara saya belajar tentang dunia. Saya belajar tentang hidup dan belajar tentang budaya, uh, budaya dunia lah saya boleh katakan juga. Saya tengok anime. Simple. Nah, sebab ini me ini adalah satu ada satu kaedah lah yang uh, dia, dia kurang kan nampak mungkin agak sini kan tapi creator ini dia akan study culture sebelum dia buat satu anime dan terpilih lah semua jenis. Kan contoh bila kau nak study bila kalau dia anime tentang culture Jepun dia akan study culture Jepun macam mana. Dan, kalau dia tentang culture Jerman dia akan study culture Jerman macam mana. so, contoh so, saya kata Gunakan apa sahaja yang ada kat sekeliling Kalau kita selesa dengan movie Tengok movie Tapi pilihlah movie yang jenis macam mana kan? Okay. Kalau selesa dengan drama Tengok drama Selesa dengan anime Tengok anime Tengok anime tentang bangsa Melayu Kita tak jumpa sangat Ah, Itu masalah sikit lah okay. Dan kalau uh, Untuk kefahaman antara kaum agama ni juga Selain daripada kita boleh guna media Balik kepada asal Baca baca bergaul baca bergaul aa, dan buatlah yang lain-lain baca bergaul dan juga buatlah yang lain-lain kalau rasa movie ada tengok movie kan kalau rasa drama ada tengok drama kalau rasa apa main sukan ke apa ke saya tak pasti cuma saya lebih suka kalau kita buat apa yang kita suka ha. sebabkan kita suka benda ni so kita halakan dia ke situ contoh katalah Orang suka main bola kan Terus Ka kamu main bola, fine. Tak ada masalah. Buatlah friendly. Dengan, daripada grup lain. Kan. Buat friendly ataupun uh, mula-mula mungkin susah nak campur. So, buat friendly. Buat friendly. Satu tim, satu tim hmm. satu team Melayu, satu tim Cina, satu tim India. Satu tim Sabah, satu tim Sarawak. Tambah lagi kan macam kan. Buat friendly. Lepas tu dah lama-lama kau kawan. Bila kawan, barulah mungkin boleh ubah-ubah lah sikit-sikit. Kita akan tahu sikit-sikit. Hmm. Mula-mula susah. Lama-lama dia senang. Untuk benda ni saya, saya nampak dekat, dekat sukan kita nampak mungkin mudah sikit Tapi macam saya kata, gunakan apa yang minat yang kita ada Hala sanggup sana Kau suka makan, kau suka masak So, kau punya, masak tradisi kita, cari dengan masak tradisi lain Buang. Itu mungkin kalau cadangan saya yang paling mudahlah Sebab kita buat benda yang kita suka